Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera pada semua. Bertemu lagi dalam channel aku Zamani YTC. Macam biasa aku Zamani dari Zam Singaraj dari Pontian Johor. Alright kan? Untuk video kali ni aku nak tunjukkan sikit lah macam mana proses aku buat kaliper kereta, kaliper brake. Alright, untuk kaliper ni owner nak powder. Alright, sebelum kita buat powder, kita akan blasting dulu lah. Alright. Alright gang, barang pun dah siap blasting dan dah siap cuci. Alright, kita tinggal proses powder je lah. Sebelum kita powder tu, masking jangan lupa lah. Tempat-tempat yang tak nak kita cat, kalau boleh seeloknya tutup lah dengan masking tape daripada cat tu masuk lah. Alright, nanti bila korang tak tutup pakai masking tape, nanti nak pasang apa? Pisang babe. Alright, jadi kita terus ke powder lah. Barang dah siap blasting semua, masking pun dah buat. Jom. Ain't nobody why this talking. Tadi aku dah powder coat, lepas tu dah siap powder coat, aku terus masuk oven lah. Untuk oven, kalau powder coat kurang masukkan dalam 15 ataupun 20 minit lah. Sebab aku biasa pakai suhu 260, aku akan tinggalkan dalam masa 15 minit ataupun 20 minit. Sebab bila terlampau panas, dia punya powder tu boleh jadi bintik-bintik lah. Dia bukan cat je boleh jadi problem. Untuk powder coat pun samalah. Alright kan, inilah hasilnya bila dah siap. Alright, apa yang korang nampak ni, inilah warna kuning kaliper. Daripada korang pakai cover plastik Brembo tu, baik korang powder lah. Powder lagi cantik. Inilah hasilnya bila dah masuk oven. Alright, yang lain-lain, ni masih panas lagi. Dua ni pun masih panas lagi. Okay. Alright gang, sekiranya korang berminat nak buat kaliper ni powder coat, korang boleh roger akulah. Korang boleh WhatsApp aku untuk pertanyaan harga. Kita akan buat powder sambil buat blasting lah, sekali jalan. Alright, harga nanti kita boleh bincang di dalam WhatsApp.
Nak cantik kasi powder. Okey. Kalau cat bukan tak sesuai lah. Sebab bila kita buat bleeding nanti minyak brake tu akan rosakkan cat lah. Baik pakai powder. Powder tu tahan lama sikit. Alright kan? Kalau berminat jangan lupa roger lah. Nombor aku ada description di bawah video aku ni. Korang boleh klik dan korang boleh WhatsApp aku lah. Aku rasa itu saja untuk video kali ini. Apa-apa jumpa lagi. Alright gang. Assalamualaikum.